والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وشفيعنا وسيلتنا رسول قلوبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala mengangkat derajat kita sebagaimana firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق. صدق الله العظيم. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Ghafir ataupun surah Mu'min, ini dalam ayat yang ke-15 masuk firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang maha tinggi derajat kebesarannya, yang menghuni arash, yang melambangkan keagungan dan juga kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia memberikan wahyu daripada perintahnya kepada siapa yang dikehendakinya di antara hamba-hambanya yang dipilihnya, iaitu dari kalangan para rasul utusan, supaya para rasul itu memberi amaran kepada manusia tentangnya. Yaumul talaq, hari ini pertemuan manusia seluruhnya, ialah maksudnya di akhir. Dan akhirnya Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebut Rafi'ud darajati, iaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala itu sendiri, dialah yang maha tinggi derajat kebesarannya, kehebatannya, kemuliaannya, keagungannya. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala sendiri adalah Ar-Rafi', yang maha meninggikan. Dan dikaitkan dalam ayat ini dengan ad-darajat, iaitulah derajat-derajat yang telah dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada siapa di antara mereka yang Allah Subhanahu wa Ta'ala mahu mengangkat derajatnya. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala Ar-Rafi', dia mengangkat. Sehingga dengan apa yang diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala diketahui oleh kita melalui Quran kembali. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ya rafa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengangkatnya derajat di kalangan kamu orang-orang yang ada ilmu pengetahuan dengan beberapa derajat. Di sini Allah Subhanahu wa Ta'ala menyatakan tentang orang yang diberi ilmu. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak menyebut yang lain. Akan tetapi hendaklah kita ketahui di sini bahwa ilmu yang dimaksudkan adalah ilmu ma'rifatullah, bukan ilmu alat seperti ilmu duniawi. Apabila seseorang yang buat kereta, repair kereta, tidak akan diangkat darjat. Seorang tukang masak juga tidak diangkat darjatnya kerana apa? Duniawi. Lalu yang dimasukkan diberi ilmu adalah ilmu yang dapat menghampirkan seseorang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, iaitu ilmu ma'rifatullah Subhanahu wa Ta'ala. Rafi'ud darajat, Allah Subhanahu wa Ta'ala sendiri paling tinggi derajatnya. Adakah Allah Subhanahu wa Ta'ala memiliki derajat dia? Lalu adakah derajat itu disifati dengan sifat makhluk? Ketika mana dikaitkan untuk Allah
Maka derajat di sini bukan untuk makhluk, untuk Allah Subhanahu wa taala pada ketinggian kemuliaannya. Itu derajat pada Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi sekiranya untuk hamba-hambanya dialah yang mengangkat derajat hamba-hambanya, maka tak boleh disamakan derajatnya Allah dengan derajat hamba tadi. Itu di sudah akidah yang perlu kita ketahui. Dan di sudut lughawi ataupun di sudut bahasa Arab, yang Allah Subhanahu wa taala rafi'ud darajat, itu adalah rafi'. Rafi' itu menunjukkan pada sifat musyabbahah. Itu yang disandarkan pada pelakunya setelah dialihkan maknanya pada fi'il kata kerja. Apa maknanya di sini? Iaitu Allah Subhanahu wa taala sendiri yang maha tinggi derajatnya mengangkat derajat hamba-hambanya. Siapa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Perkataan ad-darajah menunjukkan kepada kedudukan ataupun martabat, lalu bila disandarkan kepada Allah berupa kemuliaannya, keagungannya, itu disandarkan derajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi bila disandarkan, dialah yang mengangkat derajat hamba-hambanya, adalah kedudukan perbezaan pemberian Allah di antara hamba-hamba itu. Bagaimana contoh, derajat para alim ulama tidak sama dengan kita yang tidak sampai pada alim ulama. Itu disebut oleh baginda Rasul. Derajatnya para nabi, para rasul juga tidak sama dengan derajatnya para alim ulama pula, kerana alim ulama tidak sampai pada derajat nabi dan juga rasul. Perbezaan. Bila dihimpunnya seluruhnya para nabi, para rasul, maka derajat yang paling tinggi di antara para nabi, para rasul adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iaitu dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memiliki derajat yang lagi tinggi, yang tertinggi di antara pada derajat yang para nabi, para rasul. Yang lain itu dah disebut oleh ulama akidah dan sunnah wal jamaah. Lalu bila disebutnya darajat di sini untuk makhluk, menunjukkan bahawasanya dia dilihat ke atas dan ke atas. Maknanya naik ke atas dan bukan di sudutnya, keluasannya. Itu maksudnya darajat. Seperti mana kata Abdullah bin Abbas dalam menakwilkan ayat ya rafa'illah walladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Lalu katanya Abdullah bin Abbas, yang dimasukkan derajat di sini adalah derajat di syurga. Yang mana orang yang mempunyai ilmu pengetahuan diangkat derajat oleh Allah dengan ilmunya itu. Dan bukan sekadar dengan ilmu, tetapi dengan akalnya juga. Itu kata Rasulullah SAW. Seperti mana kita solat, kata Nabi, kita puasa, kita haji, kita umrah. Dan kata Rasulullah, nanti di akhir Allah memberi pahala berdasarkan akal kita di dalamnya solat tadi. Apa maknanya? Akal seseorang boleh berfungsi ketika mana dia solat. Sebab akal ini di pemikiran kita dan satu lagi akal di hati kita. Lalu oleh kerana itu apabila kita solat, pemikiran ini mesti kaitan dengan solat itu. Kemudian pula hati pun perlunya solat itu nama tawajjuh. Dan benar-benar kita sedang menghadap Allah Subhanahu wa taala, lalu perlu merasai keadaan itu. Keadaan itu perlu dirasai. Dan semua itu ada dalam diri kita, hanya dibawa, dipersembahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu bila dikaitkan dengan derajat, di sini kata Abdullah bin Abbas, itulah derajat dalam syurga. Sehinggalah satu derajat itu setinggi seperti mana antara langit, antara bumi ke langit 500 tahun perjalanan untuk satu derajat. Itu dikaitkan dengan derajat ke atas. Ini menunjukkan bahawasanya derajat yang para Nabi Rasul lebih tinggi ke atas berbanding yang para alim ulama itu sendiri, yang tidak sampai pada Nabi dan juga Rasul. Untuk membezakan derajatnya para Nabi dengan yang bukan Nabi, derajatnya para Rasul dengan yang bukan para Rasul, maknanya tidak disamakan derajat mereka. Lalu siapa yang membezakan kedudukan derajat tadi? Allah Subhanahu wa taala.
Kita terkena Allah Subhanahu wa taala seperti mana Allah menyatakan ala man yasha'u min ibadihi. Para nabi, para rasul, para wali, para syuhada, salihin, muttaqin itu semua adalah di antara hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala. Dan begitu juga kata ulama-ulama kita seperti mana Allah Subhanahu wa taala juga mengkaitkan Dzul Arsy yang memilikinya Arsy. Dan ini adalah makhluk yang Allah Subhanahu wa taala cipta. Tetapi akal kita tidak mampu untuk menggambarkannya. Kerana apa? Di antara makhluk yang gaib. Tetapi Allah dengan Arsy tidak gaib begitu. Apa maknanya? Seperti mana contoh perkara yang gaib? Tidak gaib pada Allah Subhanahu wa taala. Yang gaib kita pada makhluk itu. Seperti mana contoh kita dengan jin. Jin itu gaib dengan kita. Tetapi tidak pada Allah Subhanahu wa taala. Perkara esok hari gaib buat kita. Tetapi tidak gaib pada Allah Subhanahu wa taala. Kaedahnya begitu. Jadi oleh kerana itulah dia dah Allah yang memilikinya akan Arsy. Lalu kata ulama-ulama kita tidak lain Allah Subhanahu wa taala juga yang telah meninggikan Arsy tadi. Maknanya Rafi'ud darajati dzul arsy ialah Allah Subhanahu wa taala yang mengangkatnya Arsy jauh lebih tinggi berbanding makhluk yang lain. Ini terjawab kalau soalan ditanya di atas sana adanya Arsy. Matahari bulan itu di atas Arsy tadi ke ataupun di bawah Arsy? Maka dijawab oleh ulama akidah Ahlussunnah wal Jamaah dengan ayat ini juga Arsy paling tinggi sekali. Lalu ditanya di atas Arsy itu ada lagi makhluk yang lain? Wallahu ta'ala a'lam. Tidak diketahui kerana Rasulullah juga memberitahu kepada kita bahawa si Arsy itu satu makhluk yang Allah cipta yang sangat-sangat besar dan dia juga makhluk yang paling tinggi kedudukannya berbanding makhluk yang lain. Dan Allah menyebut Dzul Arsy. Dia Allah Subhanahu wa taala juga yang mengangkatnya derajat. Ini menunjukkan bahawasanya Allah Subhanahu wa taala bukan sekadar dia mengangkatnya derajat para nabi, para rasul, para wali, para salih dan alim ulama. Tetapi Allah Subhanahu wa taala juga dia mengangkatnya derajat kedudukan, itulah makhluk-makhluk yang lain termasuklah Arsy-Nya. Cuma soalan ditanya antara Arsy dan para nabi mana yang lebih unggul? Lalu dijawab oleh ulama akidah Ahlussunnah wal Jamaah para nabi orang syurga. Mengapa agaknya? Kerana Arsy bukan seperti mana mukallaf, seperti mana kita adanya ujian. Arsy tidak ada ujian. Kita ini ada beban taklif. Oleh kerana itu kita mukallaf. Tetapi Arsy Allah Subhanahu wa taala tidak boleh digambarkan walaupun dia makhluk, tetapi tentulah dia gambarannya bukan seperti mana juga kita. Kehendaknya begitu. Lalu Allah Subhanahu wa taala meninggikan Arsy kerana dia menghendaki Arsy diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu kata ulama-ulama kita untuk memberi makna dia Allah Subhanahu wa taala yang mengangkatnya. Sehingga kata ulama-ulama kita kerana ada kalimat Dzul Arsy menunjukkan juga adalah keadaan apa saja yang berada di bawah Arsy tetapi di atas kita. Kerana kita berpegang dengan Rafi'ud darajat. Jadi darajat itu adalah peringkat tabaqat lapisan ke atas seperti mana langit-langit. Seperti mana-mana langit Allah Subhanahu wa taala cipta bertingkat-tingkat. Lalu di atas sana adanya al-manazil, bintang-bintang. Lalu di atas sana adanya zuhal, namanya Kiwan. Di atas sana ada Mushtari, di atas sana ada planet Marik, di atas sana ada Matahari, di atas sana adanya Zura, di atas sana ada Utarik, di atas sana adanya bulan. Lalu kata ulama sebenarnya nak diberitahu Rafi'ud darajat, apa yang disebutkan tadi ada derajatnya. Bukan sekadar disebut dengan nama planet, tetapi di situlah langitnya. Sehingga kata ulama Rafi'ud darajat Dzul Arsy menunjukkan bahawa ini langit pada bulan.
keadaan bulan berada di lapisan langit tersebut yang tidak bersentuhan dengan yang planet-planet yang lain. Di sini adalah untuk langit yang matahari tidak tersentuh dengan planet-planet yang lain. Kerana apa? Semuanya ada paksi dia, orbit dia. Lalu dia pun mengitari, dia pusing gitu. Lalu di antara planet-planet tadi ada juga kawakib, bintang-bintang yang jauh lebih tinggi dan jauh lebih ke atas sana, yang mana jaraknya sangat jauh daripada bumi. Antaranya kata Rasulullah adalah bintang Suraya. Tapi kata bintang Suraya adalah bintang yang paling jauh dengan kita, kata Rasulullah SAW. Tetapi walaupun paling jauh, bintang yang paling bersinar di atas langit yang dilihat dengan mata manusia adalah Suraya. Apa maknanya di sini? Sebagian ulama mengatakan bahawasanya seseorang boleh melihat bintang Suraya. Kalau sekiranya dia belajar ilmu falak, dia boleh melihat bintang Suraya. Lalu dia pun melihatnya walaupun dengan alat, tetapi yang tak diketahui, mata yang sedang melihat walaupun dengan alat, itu adalah darajat. Apa maksudnya? Kita pun tidak tahu beberapa bilion tahun jaraknya itu. Ataupun beberapa bilion triliunnya kilometer kan. Wallahu ta'ala alam, tapi mata kita diberi keupayaan oleh Allah untuk melihatnya walaupun dengan alat. Kalau kita tak nampak dalam bintang Suraya itu bagaimana, paling kurang kita melihat cahayanya, kata Rasulullah SAW. Disebabkan orang Arab dulu, bila musim menuai, mereka akan putih asal-asalnya tak kala mana mereka waktu malam bintang Suraya. Esok mereka pun begitu adalah hasil-hasil tanaman. Kerana apa? Kalau sekiranya lambat, maka akan merosak hasil-hasil tanaman mereka. Kerana apa? Bintang Suraya akan menghilang. Di antara mereka juga mengatakan bila datangnya bintang Suraya, maka tanaman mereka tidak rosak. Tidak ada haiwan-haiwan yang akan makan. Bila dia hilang, nanti akan dimakan oleh haiwan-haiwan perosak akan tanaman mereka. Apa maksudnya? Bintang memberi tanda, walaupun dia dengan jarak yang jauh. Jadi jarak yang jauh tadi menunjukkan kepada profil darajat. Jadi apa maksud tawilan ayat ini? Maksud tawilan ayat ini bukan sekadar derajat yang diangkat oleh Allah, derajat para nabi, derajat para rasul, tetapi yang dikaitkan derajat di sini juga adalah apa yang berada di atas sana. Selain daripada itu, kata ulama, yang dimasukkan derajat-derajat di sini adalah rafi'ud darajat. Allah membezakan di antara makhluk yang dicipta dengan unsur-unsur. Dan unsur-unsur tadi adalah darajat. Seperti mana contohnya unsur api, unsur udara, unsurnya air, unsurnya tanah. Lalu perbezaan dalam Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan rafi'ud darajat, itu juga termasuk. Disebabkan Allah Subhanahu Wa Taala mengkaitkan yulqi ruha min amrihi ala man yasha'u min ibadihi. Amrihi ini terkait dengan al-amru, kehendak Allah yang menetapkan apa yang berlaku tentang bumi ini. Contohnya kita dalam muka bumi adanya api, adanya air, adanya udara, adanya tanah. Lalu kita hidup dengan itu semua. Lalu di antara apa yang disebutkan api ke, udara ke, tanah ke ataupun air, antara ke semuanya itu mana yang lebih tinggi derajatnya, Allah Ta'ala alam. Allah Ta'ala alam. Jangan kita jadi seperti mana iblis. Tak kala mana dia menyatakan dia daripada api, lalu dia berbangga daripada Adam yang dicipta daripada tanah. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala bertanya kepada iblis, mengapa kamu tidak melaksanakan depan dengan apa yang kuperintahkan padamu, wahai iblis? Lalu dia mengatakan, ana khairu minhu, aku lebih baik kepada Adam. Khalaqtani min narin, aku diciptakan daripada api. Khalaqtahu min tinin, dia daripada tanah. Lalu apa maksudnya di sini? Iblis membuat satu bid'ah. Kerana apa? Kerana Allah Subhanahu Wa Taala tidak pernah menyatakan sifat api, unsur api lebih tinggi derajatnya berbanding tanah.
Yang Allah Subhanahu wa taala berbicara dengan kita bahawa walaqad karramna bani Adam, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah memuliakan anak-anak Adam, yang mana kita berasal daripada tanah, bapa kita berasal daripada tanah dan bukan berasal daripada api. Dan Allah menyatakan walaqad karramna bani Adam, Allah memuliakan anak-anak Adam, dan Allah tidak pernah menyebut Allah memuliakan akan jin daripada api. Kita boleh menyatakan kedudukan kita jauh lebih istimewa berbanding jin, itu tidak ada masalah. Tetapi yang perlu kita ketahui di sini, maksudnya rafi'ud darajat adalah perbezaan jenis-jenisnya makhluk tadi. Selain daripada itu, kata ulama, rafi'ud darajat dikaitkan dengannya Adam ini sendiri. Kita jangan memandang Adam ini dengan alam manusia, alam haiwan-haiwan, tumbuh-tumbuhan, tetapi adanya alam yang mineral. Air yang kita minum itu mineral. Ada batu, ada pasir, adanya tumbuh-tumbuhan yang memberinya ubat penawar buat kita. Seperti mana kata Rasulullah, habatus sauda. Nabi beritahu susu itu salah satu di penawarnya juga, dan beberapa lagi yang ditumbuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala di atas muka bumi, lalu dia memberi manfaat kepada kita. Antaranya air yang paling memberi manfaat. Lalu ini semua rafi'ud darajat. Lalu diberi makna juga darajat di sini, iaitu dah mineralnya, tumbuh-tumbuhannya, haiwannya, malaikatnya, jinnya, dan begitunya juga manusia. Jadi itu semua termasuknya rafi'ud darajat. Jadi oleh kerana itulah yang perlu kita ketahui di sini beberapa makna yang ditafsirkan oleh ulama-ulama kita tentang maknanya rafi'ud darajat. Begitu juga kata ulama-ulama kita bahawasanya rafi'ud darajat dikaitkan bahawasanya Allah Subhanahu wa taala telah mengangkat sesuatu dengan apa yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala, dengan kemuliaan pada benda itu, ciptaannya, manfaatnya, lalu juga digunakan oleh manusia selain daripada apa yang saya sebutkan tadi. Contohnya begini, di antaranya harum-haruman wangian rafi'ud darajat. Jadi darajat di sini adanya perbezaan bau di antara haruman-haruman tersebut. Ada daripada haruman fawakih, bau dia seperti mana buah-buahan. Adanya wirdan ataupun wardan seperti mana bau gunung mawar, ataupun gaharu kita sebutnya itu dalam bahasa Arab, dan beberapa nama lagi. Jadi maksudnya apa? Perbezaan antara bau haruman tadi itu juga adalah darajat perbezaannya. Sehingga kita dapat membezakan bau ni macam bau strawberry lah. Kita punya antara hari ni bau strawberry, ada bau apple, ada. Tapi semua yang murah-murah punya lah, yang satu tu baik. Kalau satu tu yang ibu-ibu punya tak faham macam tu. Bau kayu je. Jadi maksudnya apa di sini? Jadi seperti mana contoh, kita pernah cium satu haruman yang sungguh-sungguh wangi. Lalu kita diberi peluang untuk memakai haruman tersebut. Lalu satu ketika kita diberi hadiah dengan haruman yang baik, yang jauh lebih wangi. Tak lama kemudian kawan kita balik daripada Mekah, dia hadiahkan kita satu minyak wangi lagi, jauh lebih wangi. Itu. Kemudian seorang ustaz mari, dia bawa balik ke Mekah, adanya beberapa botol dia nak jual. Itu. Cuba pakai tu. Lelaki wangi. Dia kata ini Raja Salman pakai. Oh. Sebab itu dia punya cara nak bagi kita beli. Raja Salman pakai minyak wangi ni, kata. Tu. Balik korang, ini Abdul Rahman Sudais pakai, okey juga. Saya ada Abdul Rahman Sudais pakai. Orang kata, kita percaya. Lalu apa maksudnya di sini? Ya, haruman itu berbeza. Itu derajat. Itu derajat. Jadi jangan difahami rafi'ud darajat adalah seperti mana yang pertama saya tafsirkan tadi adalah derajat para nabi, para rasul, para wali, syuhada, ulama, para salihin, derajat kita sendiri.
Lalu jangan difahami demikian. Banyak makna-makna yang lain. Seperti mana contoh Dzul Arsy menunjukkan bahawasanya di antara semua makhluk yang Allah Subhanahu wa taala cipta, paling tinggi derajatnya adalah Arasy. Walaupun begitu kata ulama akidah dari sunnah wal jamaah, itu dikaitkan dengan makhluk yang tidak mukallaf. Yang mukallaf bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu untuk mengunggulkan Nabi yang mukallaf berbanding yang Arasy, terkadang dalam satu hadis sahih kata Rasulullah, di akhirat kelak Allah akan mengangkatku di atas Arasy. Itu. Dan ulama kita tanya, apakah hikmahnya disebabkan Rasulullah diangkat ke atas untuk memberi gambaran Nabi lebih unggul derajatnya berbanding Arasy itu sendiri. Itu kata ulama-ulama kita. Itu rafi'ud darajat. Dengan makna yang lain, rafi'ud darajat kata ulama seperti mana permata. Dalam batu permata. Permata di sudut asalnya batu itu sendiri ada yang yakut, ada dia zamrud, macam-macam lagi. Ada delima, ada intan belian, macam-macam namanya. Itu nama kita lah. Yang duduk dalam laut itu, yang duduk dalam tiram itu pun sejenis batu juga. Mutiara itu pun juga jenis batu. Yang mana muncul dia daripada dalam tiram. Lalu itu semua kata ulama rafi'ud darajat. Mana perbezaan antara batu-batu tadi, antara batu-batu itu mana yang paling indah, mana yang paling terbaik batunya, mana pula yang paling mahal. Sehingga manusia berselisih. Ada di antara mereka mengatakan batu yang paling mahal adalah batu yang hijau. Ada kata begitu. Ada yang mengatakan batu zamrud merah. Ada di antara kata mereka mengatakan berlian. Terpulang, tetapi yang kita nak belajar di sini antara batu-batu tadi adalah darajat. Itu maknanya juga. Begitu juga kata ulama-ulama kita, di atas sana adanya cahaya. Yang Allah Subhanahu wa taala cipta ada cahaya matahari, cahaya bulan, cahaya bintang. Itu semua darajat. Lalu di antara cahaya-cahaya yang Allah Subhanahu wa taala cipta tadi ada cahaya matahari, cahaya bintang, cahaya bulan. Mana yang lebih unggul kata ulama adalah cahaya matahari. Mengapa agaknya? Kerana cahaya matahari bukan sekadar bersinar sampai ke bumi, tapi bersinar juga sampai ke bulan. Lalu bulan menyimpan cahaya matahari sehingga waktu malam, bila matahari terbenam sampai ke waktu kegelapan malam, maka bersinarlah bulan tadi. Apa maknanya sini? Cahaya matahari. Bahkan cahaya matahari ini juga dia bersinar sampai pada planet-planet yang lain. Sehingga saintis pun mengkaji planet ini juga menerima cahaya matahari. Planet ini juga menerimanya cahaya matahari. Lalu ditanya, adakah planet ia mempunyai cahaya yang jauh lebih besar sinarannya daripada cahaya matahari? Wallahu ta'ala alam. Tapi nak dikatakan kata ulama, antara seluruh cahaya yang menyinari sampai kepada kita, rafi'ud darajat, yang paling tinggi kedudukan cahaya itu adalah cahaya matahari itu sendiri. Itu kata ulama kita, rafi'ud darajat. Yang lain juga maksudnya rafi'ud darajat berkaitan dengan apa yang kita makan, apa yang kita minum, dengan rasanya halwa, kemanisan. Ataupun kita rasanya yang manis, kita kata. Contohnya kita makan madu, adanya gula pula macam-macam jenis gula. Ada buah-buahan yang manis. Lalu ulama kita pun mengatakan rafi'ud darajat, antara derajat-derajat kemanisan-kemanisan. Jadi yang paling manis dan terbaik kemanisannya adalah madu. Adalah madu. Apatah lagi madu tu ada pipi, ada mulut, ada lambung. Itu. Ada bulu kening. Oh, kita manis. Yang orang seorang dalam rumah tu, itu racun. Betul Ustaz? Ustaz ni anggap je walaupun dia tak ada racun, dia tak ada madu.
Jangan tersilap Ustaz. Orang hari ini kita tengok dia madu punya racun. Rupanya racun tu dah madu. Yang lain kata ulama rafi'ud darajat, seperti mana pakaian manusia. Dengan daripada buatan ini, buatan itu, kain ini. Tetapi kata ulama daripada sekalian kain yang ada, tidak ada satu kain yang terbaik melainkan kain sutera. Oleh kerana itu Allah Subhanahu Wa Taala memberi pakai pada ahli syurga daripada harir kain sutera. Khudran, sutera berwarna hijau, sangat-sangat lembut, sangat-sangat halus, sangat-sangat tipis, sehingga kata Rasulullah tidak ada seorang ahli syurga memakainya pakaian sutera yang mana dia pakai 70 lapis. Kerana apa? Kerana terlalu halusnya pakaian itu maka menunjukkan kelembutannya. Kata Rasulullah SAW, bahkan bidadari juga akan memakainya sehingga masih nampak bentuk tubuhnya walaupun memakai 70 lapis pakaian yang sutera. Dan untuk itu juga daripada kajian-kajian akal manusia, kita kena ambil akal-akal ni. Kajian orang yang ada akal. Yang tak ada akal, jangan ambil kajian dia. Itu merepek je. Yang ada akal. Lalu mereka mengatakan antara pakaian yang terbaik di atas dunia adalah sutera. Oleh kerana itulah laki-laki diuji jangan pakai. Diharamkan bagi laki-laki kata Rasulullah. Kerana apa? Pakaian itu sangat lasat, sangat enak. Lalu disesuaikan dengan kulit wanita saja. Kata Rasulullah, kecuali kalau kulit kita pun macam wanita. Kulit lelaki perempuan yang berbeza. Ada. Sehinggalah seperti mana Abdul Rahman bin Auf, kulitnya sangat halus. Macam kulit orang perempuan. Bila dia pakai pakaian yang biasa, orang lelaki pakai lazimnya seperti mana kain-kain yang kasar. Oh, kain bulu lah, bulu kambing. Kata naik ruang begitu. Lalu dia minta isteri, ya Rasulullah, penyakitku sekian-sekian, kulitku halus, gini-gini, ruang begini-gini, ya Rasul, macam mana? Pakailah sutera. Cuba dulu pakai. Lalu dipakai pun selesa. Tak ada naiklah apa yang tak sepatutnya pada kulit dia. Lalu Rasulullah haruskan bagi dipakai. Jadi menunjukkan hukum itu berubah bila darurah pada dia. Dia terkena penyakit kulit. Yang tidak adanya kes begitu, maka diharamkan. Maka kata ulama antara seluruh kain-kain yang ada di atas muka bumi, darajat yang tertinggi. Sebab Allah kata, rafi'ud darajat, dia yang mengangkat. Lalu apa yang tertinggi, begitu. Yang paling atas, kain sutera. Yang lain kata ulama adalah, di atas muka bumi ini terdapat berbagai jenis pohon-pohon. Cuma soalannya daripada sekian pohon-pohon itu, pohon apa yang terbaik sekali? Lalu kata ulama seperti mana yang Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam Quran, pokok zaitun. Rafi'ud darajat, antara pohon-pohon yang tertinggi kedudukannya antara semua pohon adalah pohonnya zaitun, kata ulama kita. Itu rafi'ud darajat. Mana nak membezakan dengan pohon-pohon yang lain? Yang lain kata ulama rafi'ud darajat berkaitan haiwan buas, binatang buas. Macam-macam haiwan buas. Anaconda pun buas juga. Lalu kata ulama yang paling buas adalah singa, asadun. Singa kata ulama. Ini daripada pengkajian ulama kita, maknanya menunjukkan bahawa singa ada, seladak ada, harimau ada. Lalu yang paling luas ni apa? Singa kata ulama kita. Maknanya menunjukkan singa kedudukan derajatnya atas berbanding singa ataupun haiwan buas yang lain. Adakah menunjukkan pada kemuliaan singa bukan kepuasannya, liarnya dia. Itu derajat juga yang perlu kita ketahui. Kemudian pula di antara seluruh bulan yang Allah Subhanahu Wa Taala cipta, ada 12 bulan yang bergerak itu. Bukannya Januari, Februari, tetapi adalah Rajab, Sya'ban, itu semua. Lalu kita ulama rafi'ud darajat yang tertinggi adalah bulannya Ramadan. Hari-hari yang tertinggi derajatnya adalah harinya Jumaat. Malam yang paling tinggi derajatnya adalah Lailatul Qadar.
Kemudian yang paling tinggi daripada segala lafaz adalah la ilaha illallah. Sehinggalah pada hari kiamat, lafaz yang tertinggi adalah Allahu Allah. Kerana apa kata Rasulullah? Kiamat tidak akan berlaku selagi mana ada orang yang masih menyebut Allahu Allah. Apa maknanya? Bukan sekadar di lidah sebut Allahu Allah, tapi meresapi makna Allah Allah. Itu kata ulama, itulah derajat yang tertinggi pada keadaan akhir zaman nanti. Kemudian pula daripada rafi'ud darajat, daripada amal-amal salih yang paling tinggi derajatnya kata Rasulullah adalah solat. Kerana apa? Solat adalah amal yang pertama yang akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekalian para Rasul derajat tertinggi Nabi Muhammad SAW daripada sekalian umat, ada 70 umat semuanya, yang paling tinggi derajatnya adalah derajatnya umat Nabi Muhammad SAW. Dan tidak lain, itu semua menunjukkan kepadanya derajat-derajat yang telah Allah Subhanahu wa taala firmankan seperti mana yang kita pelajari, rafi'ud darajat. Makna menunjukkan dia adalah Allah Subhanahu wa taala yang mengangkat derajat-derajat ala man yasha'u min ibadi, di kalangan hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala, siapa saja yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki. Ini menunjukkan bahawa itulah maksudnya derajat. Itulah maksudnya derajat kata ulama kita. Wallahu ta'ala a'lam wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an